Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama dengan saya Syafiqah Ishak dalam Semasa 4. Bekalan tambahan penutup hidung dan mulut sudah berada di pasaran dan diedarkan kepada pemborong dan peruncit. Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Datuk Hasnul Zamzam Ahmad berkata pihaknya sentiasa memantau rapat proses penghasilannya ekoran permintaan mendadak sebanyak 3 kali ganda susulan penularan wabak COVID-19. Usaha untuk menambah bekalan topeng hidung dan mulut diteruskan secara berterusan bagi memastikan ia mencukupi. Tambah Datuk Hasnul, pengedaran topeng mulut dan hidung oleh pemborong kepada peruncit turut mengambil kira faktor lokasi. Kawasan berhampiran sempadan dan pintu masuk utama negara diberi keutamaan berbanding kawasan lain. Beliau memaklumkannya selepas Majlis Apresiasi KPDNHEP 2020 di Putrajaya. Majlis diadakan bagi meraihkan bekas Menteri KPDNHEP Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dan timbalannya Chong Chiang Jen.